ايوم اقران دكتور محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar rancangan Lembayung Al-Quran yang dimulikkan Allah sekalian Mari kita kembali kepada ayat 31 dan 32 dari surat Rum Bagi mereka memiliki tafsir Ibn Qasir Turun buka pada jenis yang ketujuh Muka surat 236 A'udhu billahi rajim Unibina ilaihi wa attaqu Wa aqimu salah Wa minal musyrikin Minal ladhina farraku dinahu mukanu syia'a Kullu hizmin bima ladayhim farihun Sadakallahul azim Dengan kembali bertawabat kepadanya dan bertakwalah kepadanya Serta diikan salat Dan janganlah kamu termasuk orang yang mempersekutukan Allah Iaitulah orang orang yang mecah belahkan agama mereka mereka menjadi beberapa golongan. Setiap golongan merasa bangga dengan apa yang ada pada golongan mereka. Ayat ni menyentuh tentang sifat orang beriman. Munibina ilaih. Munibin berkataan inabah. Inabah maknanya tawbah. Ay raji'ina ilaihi bitawbah wal ikhlas. Kata Yahya bin Salam wal Farah. Makna inabah ni itu al-iqbal ilallah. Kata Abdurrahman bin Zaid. Muta'ina lahu. Mata'an kepada Allah SWT. Makna ni semuanya sama saja kalau kita sebut perkataan naba, taba, thaba, aba. Jadi awab. Kalau thaba, thaib. Kalau kalau taba taib kalau naba dalam munib maknanya makna kepada semua perkataan ini merujuk pada rujuk demikianlah kata al imam al mawardi dalam nukat al uyun bahawa asal usul perkataan inabah itu datang perkataan kata kata ah maknanya terpotong seolah-olah so, -lah, seorang yang bertawab kepada Allah itu al inqita ila Allah azza wa jal ah. seorang itu menumpukan atau memberhentikan segala kehidupannya hanya tinggal pergantungan dan juga perhubungannya hanya dengan Allah sahaja maka dengan sebab itu datang perkataan naba itu merujuk pada al mungkin juga dalam perkataan nabah tu datang perkataan nabah yanubu ai raja amaratan ba'da maratin jadi maknanya sama ada nabah ke tabah ke sabah ke abah ke lah merujuk kepada maksud kembali kepada Allah SWT jadi sifat orang beriman ni dalam keadaan mereka kembali kepada Allah mereka bertaubat padanya mereka berusaha untuk memperbaiki diri dan ni sifat yang telah nyatakan oleh Sayyidina Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu kepada Amirul Mu'minin Umar Khattab radhiyallahu anhu bahawa umat ni bangunkan dengan keikhlasan beribadah kepada Allah bertakwa kepadanya dan mendirikan salah. Jadi semuanya terangkum dalam ayat yang ketiga satu ni. Jadi seperti yang telah kita bincangkan Islam ni merupakan agama fitrah, agama tauhid dan dia sesuai sejalan dengan laluri yang fitrah manusia. Maka fitrah Allah ni adalah tauhid kerana itu Allah mencipta manusia sejatinya sebagai orang yang mengesakan dan mengikrarkan wujud Allah Taala dalam diri mereka mesti ada rasa bertuhan seperti itu, pengharapan padanya. Pernah kita bincangkan dalam ayat-ayat yang lalu dan surah-surah yang terdahulu bagaimana manusia ni teruji keimanannya walaupun dia bukan Islam. Itu dalam keadaan rumit sulit maka tentulah Allah itu akan keluar daripada mulutnya mintaan bantuan bimbingan petunjuk yang mohon keselamatan maka itu yang akan terbit daripada mulut dan telah saya bawa kepada tuan-tuan ayat surah al-a'raf 172 wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi qalu bala shahidna bila tanya kepada mereka bukankah aku ni tuhan kamu mereka menjawab bala shahidna kami naik saksi kami bersaksi jadi Allah memerintahkan supaya mengikut agama fitrah yang bersih inilah dia agama tauhid yang lurus tanpa ada sebarang kebengkokan padanya penyimpangan iaitu agama yang Allah janjikan bagi siapa pengikutnya dunia dunia juga akhirat Imam Bukhari mengatakan bahawa frasa la tabla li khalqillah ni maksudnya agama Allah seperti kalimah yang daripada awal lagi ini merupakan khuluqul awalin ini juga dinul awalin wal akhirin inilah fitrah yang Allah jadikan di siap manusia bahawa kecenungan bertuhan ni tadi jadi inilah maksud hanifah mana taat milata Ibrahim ikut syariat Nabi Ibrahim AS jadi sebagai manusia ni kebanyakannya kalau kita buat satu kajian bahawa manusia ni ramai dikandungan mereka tak mahu fikir ini yang kita bincangkan di awal dulu, ya'lamuna zahiran min hayatid dunya mereka mengetahui perkara zahir kehidupan dunia tu kalau ditanyakan bab mesin sebagai contohnya bab pencapaian sains teknologi maklumat apa sahaja memang mereka terkedepan tapi tang berfikir penciptaan langit bumi yang begitu menakjubkan wahum an akhiratuhum ghafilun mereka terhadap perkara-perkara bersifat ukhrawi ni yang tak nampak dua mata ni mereka mana nak fikir kalau lah mereka mahu berfikir merenung nescaya mereka akan mengetahui bahawa mereka ni mempunyai Allah SWT bersifat dengan segala sifat khaliq yang bersifat yang kadim dan maha berkuasa atas segala sesuatu yang, yang latifun bi ibadi yang maha penyayang dan malam lembut pada hamba-hambanya halim Allah lah yang maha bersifat dengan sifat penyantun pada hamba-hambanya jadi Allah menitahkan dalam ayat ini munibina ilahi wa ini sebenarnya satu ayat bersifat khabari tapi dia bawa maksud tufidu talab dia merupakan ayat yang bersifat suruhan jadi berarti Allah menitahkan untuk kembali kepadanya dengan bertaubat dan memperbetulkan diri jadi kompas kehidupan ni perlu diperbetulkan balik semula dengan memurnikan ibadah hanya kepada Allah SWT sahaja Allah merintahkan juga untuk bertakwa ia takut padanya melaksanakan perintahnya merintahkan untuk menegakkan salat yang sempurna yang telah kita bincangkan dalam surah Al-Ankabut yang lalu jadi Allah mengingatkan memberi amaran jangan sampai mengotori ibadah dengan perkara syirik dalam tafsir Imam Ibn Jadid Tabari yang bawakan di sini kalau kamu lihat fa in qala ka'ilun wa kaifa yakunu halan minha wal kaf kinaya an wahid patikan ayat ini pada awalnya suruhan Allah SWT itu fa aqim wajhaka dan tegakkanlah wajah kamu kepada Allah SWT fa aqim wajhaka hanifa kemudian datang sini munibina ilaihi. Ini adalah satu ayat yang bersifat itifat dalam bahasa Arab. Asal suruhannya kepada Nabi SAW tapi kemudiannya menyeru kepada semua manusia yang mengikuti baginda SAW bahawa titah perintah suruhan ini adalah merangkumi mereka semua. Jadi Al-Kaf kinayaan wahid wal munibuna sifatun lil jama'ah qila li'anal amra min Al-Kafi kinaya ismuhu min Allahi fi hadhal mawdi' amrun minhu lahu wa li ummatihi faka'na uqilahu faakim wajhaka anta wa ummataka lid-dini hanifa lillahi munibina ilaihi. Maknanya kita lihat dalam konteks penggunaan di sini suruhan Allah kepada nabinya supaya menghadapkan wajah baginda maknanya memberikan kehidupan baginda kesuruhannya untuk Islam dan di akhir di hujung ayat ini menyebut menyentuh tentang sifat orang beriman bersama dengan baginda Islam iaitu munibina ilahi maknanya telah saya jelaskan penyebutan sebutan fakim wajah haka itu adalah untuk syaraf syarafin nabi menunjukkan kepada kemuliaan nabi dan kemudiannya menceritakan tentang umat baginda sallallahu alaihi wasallam kemudian ayat yang berikutnya iaitu minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a ah. كل حزب بما لديهم فرحون ولا تكونوا من المشركين الذين بدلوا دينهم وخالفوا وفارقوا وكانوا شيعا يقول وكانوا أهزابا فراقا كاليهود والنصارى وبنحو الذي كلنا في ذلك قال الأهل التأويل قلت الإمام ابن جاري الطبري للم ini bahawa maksud yang dirujuk sini jangan jadi seperti golongan Yahudi dan juga Nasara yang telah pun menukar, mengubah mengikut hawa nafsu mereka, kitab-kitab dan juga ajaran dibawa oleh Nabi-Nabi yang terdahulu lalu mereka menjadi syia' syia' maksud syia' kat sini adalah mereka ke jadi puak-puak golongan yang ramai jadi kumpulan-kumpulan firat jamaat jadi syiah ni bentuk jamaat daripada kata syiah iaitu sekumpulan daripada banyaknya manusia yang memiliki dalam kumpulan itu persamaan misalnya dia sebuah ideologi dia sebuah agama maka dipanggil dalam bahasa Arab dipanggil syiah juga difahami dengan makna pengikut dan pendukung yang bela satu idea atau kepimpinan tertentu maka dipanggil lah pada penyokong dan juga yang tak asyuk pada alul baik dalam hal ini wakanu yang dirangkaikan dengan perkataan syiah ia memberi satu bentuk kalau kita memahami ayat ini adalah menunjukkan kepada kesungguhan dan juga kemantapan wa kanu syi'a a. kerana fi'il kana ni kadang-kadang menunjuk kepada makna pengukuhan maknanya mengikut dan membela idea-idea para pemimpin mereka walaupun pemimpin itu dalam kesatan jadi golongan yang dimaksudkan oleh Allah SWT di sini iaitu kaum musyrikin min alladhina faraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun ummah, satu golongan satu masyarakat yang hidup berkongsi persamaan dan juga matlamat yang sama dan kepentingan yang sama mereka sanggup untuk membiarkan kanumah Islam sebagai contoh di Semelih, di Bosnia sebelum ini, di Kashmir dan pada hari ini dibunuh beramal-amal di Palestin. Mereka boleh duduk diam dan bersatu dalam perkara-perkara yang bersifat anti kemanusiaan itu. Bayangkan, demikianlah sifat yang ada pada mereka. Wakan usia. Jadi perkataan kanum dalam bahasa Arab ini merujuk kepada pembelaan terhadap idea-idea yang salah, kukuh dalam sokongan kepada perkara tersebut walaupun ia jelas berlawanan daripada prinsip-prinsip yang mereka suarakan. Maka perpecahan kaum musyrikin ini menjadi banyak kelompok telah pun diisyaratkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iftaraqat yahu ala firqah. Berpecahnya kaum Yahudi itu kepada 71 golongan dan kepada kaum Nasrani pula 72 golongan. Wa sataftariqu hadhil ala salasina wa sab'ina Umat ni pula akan pecah menjadi 73 golongan. Semuanya masuk neraka kecuali satu sahaja iaitu telah kita jelaskan ma ana alaihi wa ashabi iaitu ahlu sunnah jamaah yang masukkan iaitu mengikut kepada Nabi SAW dan juga para sahabat. Jadi Islam yang dibawa oleh Nabi SAW ini merupakan agama yang telah dianuti oleh sekalian para anbiya alaihi musallatu wasallam daripada zaman Nabi Nuh Sebelum itu Nabi Adam kepada Nabi Ibrahim hakikatnya adalah ia meletakkan manusia memperhambakan diri beribadah kepada Allah secara mutlak menyembah diri kepadanya tanpa ada sebarang bentuk persekutuan tanpa mensyirikkan Allah SWT Bukankah ini agama yang sesuai dengan fitrah manusia dan fitrah yang kita huraikan dalam kuliah-kuliah lalu itu satu nikmat yang Allah jadikan kepada manusia untuk dia tahu perkara ini merupakan perkara yang baik untuk diikuti perkara ini perkara yang tidak elok untuk ditinggalkan maka kaum musyrikin dengan berbagai kepercayaan mereka dan praktik mereka dalam ibadah pada hakikatnya mereka telah pun memecah belahkan, mengoyak-goyakkan persatuan yang dibina di atas asas tauhid yang pernah diutuskan oleh Allah kepada Nabi-nabi sekalian. Inilah dia penyebutan perkataan Hanif itu yang merujuk juga kepada orang Yahudi dan Nasara bahawa mereka telah meninggalkan landasan Hanifiah yang pernah diutuskan kepada Nabi-nabi yang bawa risalah Islam yang sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi kepada semua orang yang mecah belahkan agama, diingatkan bahawa agama itu datang untuk menyatukan, bukan untuk mecah belahkan. Maka jangan ada di kalangan kita yang mengatakan bahawa kalau ikut Islam ni maka susahlah nanti kerana banyak sangat perkara yang tak dibolehkan. Diboleh atau tak dibolehkan tu berdasarkan pada apa? Sepatutnya ia kan, berdasarkan kepada Islam yang kita mengaku dan sembahyang selalu Hanifah Muslim wa ana minal musyrikin. Sentiasa kita mengaku bahawa aku ikut perintah Allah SWT. Tak boleh ada sebarang keraguan pun pada ketapan-ketapan Allah SWT ini. Itu orang beriman yang telah kita bincangkan dalam dalam ayat-ayat yang lalu bahawa sifat mereka ni terima segala yang ditetapkan itu tanpa sebarang persoalan tanpa meragui apa sahaja yang dikemukakan itu dan saya telah jelaskan kepada tuan-tuan berkenaan dengan fatwa terhadap anak-anak yang dilahirkan dalam keadaan mereka mati sebelum sinu taklif sama ada merupakan anak-anak orang Islam ataupun anak-anak orang bukan Islam itu juga merujuk kepada sifat orang beriman ni bahawa apa yang Allah tetapkan mereka terima tanpa ada keraguan tanpa ada persoalan pada ini jadi ini juga mempunyai kaitan dengan ayat daripada surah Ali Imran Eh, yang ke-105 Ya Allah menganjurkan kepada orang beriman Supaya jangan mengikuti sifat golongan yang telah pun disesatkan Dan milih untuk pecahan mengikut hawa nafsu mereka Tidak mahu memegang kepada apa yang pernah diutuskan kepada mereka Ini ayatnya A'udzubillahi minasyaitanir Wala takunu kalladhina tafaraku wa khtalafu min ba'di maja'ahumul Jangan kamu menyerupai orang yang berkelompok-kelompok bersisi Sudah datang keterangan yang jelas kepada mereka Jadi maknanya datang keterangan, datang kitab, datang pedoman daripada Allah Zala, Tapi mereka bersisih mereka memilih untuk berbeza-beza pandangan meninggalkan apa yang dibawa dan mentafsirkan ikut hawa nafsu mereka maka inilah yang digunakan dalam ayat wa ikhtalafu tafarraqu samalah seperti ayat ini yang mana Allah gambarkan farraqu dinahum kanu syi'ah jadi para rahmati dan dikasih sekalian dapat kita ambil pedoman daripada ayat-ayat yang dibawakan ini Allah memerintahkan untuk hamba-Nya bertakwa kembali kepadanya ingat padanya jangan sampai uh, mencemari ibadah dengan perkara-perkara syirik jangan ikut gelagat dan sikap golongan musyrikin sebelum itu yang telah pun memilih untuk percahan dan bawa nafsu mereka menjadikan ia merupakan sesuatu yang dihambat dalam hidup ada tujuan-tujuan lain selain daripada apa yang Allah kehendaki maka orang yang telah melakukan tindakan-tindakan mengubah agama fitrah iaitu putusan nabi-nabi musyrik kitab-kitab yang diutuskan kepada mereka membawa pandangan-pandangan yang berbeza-beza daripada diri mereka sendiri hawa nafsu mereka mengubahnya ini mencakupi golongan musyrikin penyembah berhala dan kaum Yahudi Nasara dan mencakupi juga seperti yang kita beraikan kuliah lalu bila orang Islam mengikuti jejak langkah mereka Bukan perkara-perkara bid'ah. Jadi tiap-tiap golongan ni masa senang dan bangga dengan apa yang ada pada mereka. Padahal mereka mengetahui bahawa perkara-perkara itu bukan datang daripada Allah SWT. Kulu hezbin bima ladaihim farihun. Setiap orang gembira dengan apa yang dia ada-adakan itu. Yang dibuat itu. Padahal semuanya bukan daripada Allah SWT. Maka rawatan kepada terapi diri keluar daripada masalah yang berlaku ni adalah kembali seperti yang Nyatakan dalam ayat yang lalu. Unibina ilahi wa Aqimu salah wa la takunu Allah bertawal kepada Allah kembali kepadanya bertakwa kepadanya mendirikan salat menggabungkan diri dengan orang Islam orang beriman mencari pedoman dengan Al-Quran dengan hadis makin ini jalan keluar daripada fitnah yang berlaku akhir zaman dan telah pun menimpa umat, umat terdahulu lalu umat Islam pun ada yang mengikut jejak langkah mereka dalam hadis yang lalu pernah kita bincangkan bagaimana sampai masuk ke dalam lubang biawak untuk mengikutinya moga Allah selamatkan kita daripada fitnah ini afanallahu wa iyyakum min hadhihi fitan ma dhahara minha wa ma wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka alhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته